sa petrol. Basket yang tukar tu. Basket ni dah kembang. Keras. Ha, keras. Dah buang cuci balik pakai petrol. Pasang gasket baru ikut celah-celah tu lah, slot dia. Engine leaking, so kita tukar gasket ni. Dia lap dulu kat celah-celah ni. Kita tukar gasket dengan penutup dia. Ni dia tengah cuci penutup cover atas ni. Kereta Prevair 1.6 premium. Proses pasang balik cover. Okey, dah siap. Selepas siap, dia akan cuci semua benda ni. Enjin kita kena bersih, ni body ni. So dia akan cuci lah cover ni. Okay, inilah enjin. Kereta enjin mesti jaga, sebab enjin adalah jantung pada kereta, semua kereta lah. Okay, alright, alhamdulillah dah settle. Dia cuci enjin. Tadi lepas lap, dia cuci. Sebab apa kena cuci? Sebab kita takut ada berlaku leaking lagi. Lepas sembuh, kena siram dengan air. Bahagian tertentu je boleh kena air. Okay, macam yang ni tak boleh kena air. Yang tu pun sama, tak boleh kena air. Siram, bagi betul-betul cuci, tak ada minyak.